tergerak-gerak kawan. Ini aja lewan. Woohoo! Capit. Capit dia. Kan. Oke, udah. Ada ya. Oke, ini udah enggak lah, Sungai Siak. Mantul. Udangnya nih, Bang Husin. Oke bro, dibalik kesulitan bro, ada kemudahan. Alhamdulillah. Serang strike lah. Ada ya. Ebi ya. Ebi. Iya. Lagi ya. Apa uang kita? Ada lagi ya. Ada lagi ya. Ada lagi ya. Bang bro. Waduh, tipis sekali. Cacing bang. Hah? Kau cacing? Cacing eh? Iya. Ada bro. Di tepi-tepi bro. Ah ni, dah kena kena kakinya. Rezeki ya bro. Capek kami bro. Mesin rusak. Ah, di sini rezekinya. Okey. Okey. Mana dia ni? Mantap. Oke. Okay. Endit dia bro. Oh, ni udang susi Sungai Siak. Bersama bro Rizky. Ha. Mantap dia ni. Juara tu bro. Apa pun kau bah. Aku gila makku. Jangan berubah dah. Ada lagi nak berubah. Putar-putar. Sedihlah. Om Rano. Om Rano sakau. Okey bro. Ada ya bro. Intinya jangan berubah dah tu. Berubah dia bro. Oh ya. Kok putar-putar ya? Putar-putar dia. Om Rano lagi. Darah cinta Om Rano. Om Rano. Cepat sembuh Om Rano. Ugang manggil Om Rano. Okey bro. Gayanya juga ni. Ya. Bro, ada bro. Tambah-tambah bro. Hujan kehok mantap mantap mantap. Babunku. Babunku bro. Jangan kehok. Oh, diam dia bro. Wow. Wow. Wow.
Wow, yodu bro, mantap kau bro, onde bro, apa kau bro, lari-lari ya bro. Ayo kadang bro, apa kau bro? Memang sang juara bro. Jadilah tambah-tambah. Jadilah. Joran ngeri ni bro. Mati. Woi. Ajar bro. Oh, wangiki strike bro. Sang juara strike bro. Oh, tu nak berubah. Wah, lumayan lah sih. Lumayan bro. Bro, tambah-tambah bro. Tambah babon sini bro. Okey bro. Dah, dia dah mirip sama udang tu sekarang bro. Jangan berubah tu lah. Wah, dah ya. Dah rasanya tu. Terbang melayang. Sambil tidur bro, sambil tidur dapat dia bro. Awak melek nak dapat bro. Ada Zeki bro, dia suhu di sini. Tak kenal ya. Mungkin. Awak suhu badan. Nah, pempes bro. Pempes. Ih, lumayan tu. Ya sih mau minum. Rapid puding. Iko memang bang al kok, apa yang suhu kok. Datang ya langsung nak. Langsung makan. Mana tengok jauh tu? Itu itu. Tu. Mual kabur bro. Dia hancur bro. Itu banyak juga. Hancur ini bro. Lumayan. Cepat hari ini hancur.